Sekarang kena. Pelan-pelan . Awal senyum sikit awal. Isa senyum sikit. Yes lah, alright. Mari eh. Ingat inilah. Kurau ah. Kurau. Kurau. Oh, power lah kurau. Kurau. Ayah lu kurau. Eh, lagi ni orang main tangsi ya? Dia kena orang petang si ya? Ada? Dalim sana lah Lim. Lim, ada kena? Tengok betul lah Lim. Kena orang lah . Kasi los. Lim, kasi los, lepas. Gulung-gulung ikut dia. Lim, kasi naik Lim, kau ambil. Boleh ke? Oh, suara dekat. Habiskan tu. Suara naik. Yes lah. Pergi sana hujung. Jaga dia batong lah, tong lah. Duri yang kan? Ha? Jaga tong. Oi, duri ya. Hujan ah. Ha? Hujan ke kurau. Macam duri tau. Tak ada lah. Duri tak ada macam ah. Ke gustan. Jaga tong. Kena ada putus tau. Kemacan. Kemacan. Kasi naik dulu. Buat. Wah, betul lah. Kau naik kemacan. Kemacan pisang. Isa, weh. Angkat apa dulu, goyang-goyang sikit. Obat. Okey, wassalam. Okey, alright.